is that over there? Mana Izwan? Siapa tu? Hai, siapa tu? Weh! Ya Allah, ngerinya muka dia. Hai guys, ya Allah, hari ni Arnab yang paling ngeri ni. Selamat datang ke dalam channel Horangi 99. Dan hari ni Horangi akan main game story. Setelah sekian lama tak main game story, dan hari ni kita akan main game story yang dicipta oleh Chen Lemonade bersepeda dengan Easter Egg. Selalunya kan bulan 4 ni Roblox anjurkan Easter. Tak silap Horangi, pada tahun 2020 dulu ada Easter Egg, tapi sekarang dah tak ada dah. Tapi kita tengok je lah story dia. Okay, jom. Jom kita naik bus. Okey, ni yang mana satu? Okey, kita kena tunggu masa dulu. Masa tu tak cukup. Kita naik belah kiri. Meh. Allah, abang pokok ni. Sikit lagi. Okey. Okey, boleh masuk. Jom. Boleh duduk. Orang duduk kat belakang lah. Oh, dia tak boleh duduk eh. Eh, siapa ada virus COVID ni? Oi, siapa ada virus COVID ni? Ya Allah, orang tak pakai mask ni. Allahuakbar. Aduh, my gamers, awak kalau positif tak boleh main. Keluar. Positif handsome. Oh, yelah, positif handsome boleh lah. Nasib baik bukan positif COVID. Bila bas nak bergerak ni? Siapa bawa? Okay, akhirnya bas dah bergerak. Kita dah masuk ke dalam Easter story. Apa benda Easter story ni? Jom kita tengok rabbit punya story ni. Tak adalah, Easter story ni dia selalunya cari telur-telur. Dan dia berkait rapat dengan binatang yang selalu dikaitkan bila Easter adalah Arnab lah. Orangnya tak pasti ini adalah daripada budaya orang putih lah, tapi tak pasti daripada negara mana sebenarnya. Apapun, kita sebagai umat Islam sebenarnya tak boleh sambut, tapi kita just main game je ni. Alright, kita tak pun sambut pun, kita just cari untuk telur tu je. Okay, orang saya driver. Oh, kita kat sekolah lah ni. Cikgu masuk. Orangnya budak rajin duduk depan. Oh, Nick pun budak rajin. Assalamualaikum cikgu. Welcome student. Selamat datang student. Today is a special day. Hari ni adalah hari istimewa. Hafiz tepi cikgu. Orang nak tengok muka cikgu. We will learn about the Easter Bunny. Kita akan belajar tentang Easter Bunny. Please find a seat so we can begin. Duduk semua. Duduk. Duduk. Fatah Amin. Karipak. Saya and Nora is not. Yelah, kan Nick. Ya Allah, jauh betul chicken dog duduk. Dia duduk seorang pula. Okay, let's begin. Okay, cikgu, jom kita mulakan cikgu pembelajaran kita hari ni. Okay, wow. Siap ada presentation. Slide besar. Wow, so this is the Easter Bunny. Jadi inilah dia Easter Bunny. Inilah dia Easter Bunny, dia ada telur. He runs around leaving eggs for kids to find. Jadi Easter Bunny dia tinggalkan telur untuk kanak-kanak cari telur yang ditinggalkan. Easter Bunny. Wow. Dia mesti tinggalkan telur tu. No one has ever seen him since he liked to hide. Cikgu, saya nampak cikgu dekat luar. Cikgu, ada Easter Bunny cikgu. Betul, saya tak tipu. Now we will have a vote. Alamak, nak vote pula. Okay, apa benda tu cikgu? Do you believe in the Easter Bunny? Saya tak percaya kepada Easter Bunny. Mana wujud? Alah cikgu, tapi betul tadi kita nampak. Orangnya rasa cakap no lah. Tak akan percaya lah. Walaupun kita nampak tu, itu mesti manusia yang pakai topeng macam bunny. Alah, cikgu jangan nak tipu lah. Most of the class. Siapa pilih yes? Allahu Akbar. It's time for the big surprise and Easter Egg Hunt. Wow, kita akan mencari Easter Egg Hunt. Jomlah, please follow me outside. Okay, cikgu, jom cikgu. Yeay, cari telur. Cari telur Arnab. Yeay. A classic Roblox Egg Hunt. Yes, ada rindu betul lah Roblox Egg Hunt ni kan. You guys need to find 10 Easter Egg. Boleh cikgu, ini kepakaran kami cikgu. Ready? Sudah bersedia cikgu. Set, go! Mari kita cari telur Arnab. Orangnya yakin ada. Dah jumpa dah kat sini. Ada satu lagi. Ya Allah, comelnya telur ni. Oi. Okey, ada satu lagi. Kat sini. Okey, terbaik. Okey, dalam air tu ada. Lox, ambil Lox. Terbaiklah Lox. Mana lagi? Mana lagi telurnya? Oh, atas gelongsor tu banyak. Hafiz, ambil lagi. Okey. Orangnya nampak. Oh.
Oh, great job guys. You find them all. Yes, cikgu. Kami semua memang hebat. Bab-bab cari telur ni kan. Sebab ada hadiah kan. Who is that over there? Mana? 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 Mana Izwan? Siapa tu? Hai, siapa tu? Weh! Ya Allah, ngerinya muka dia. Hai guys. Ya Allah, hari ni Arnab yang paling ngeri ni. I'm the Estebani. Allah, Adam kacau. I finally want people to see me. Saya tak nak tengok awak lah, Abang Arnab. Is it really you, Yusuf kata? Ini macam manusia. What are you doing here? Ya Allah, kenapa ni? Dia kena sumpah ke apa ni? I wanted to invite you guys into my bunny hole. Wow, dia jemput kita ke lubang Arnab. Wow, OMG. Cikgu, bolehlah kita orang ikut Arnab ni, cikgu. Fine. Cikgu baiklah. But you have to return in 1 hour. Okay, cikgu. Dalam masa 1 jam, kami semua akan balik, cikgu. Don't worry, cikgu. Arnab ni kata, they will be safe with me. Tapi orangnya rasa macam tak selamat je. Arnab ni nampak macam jahat je Arnab ni. Follow me. Okay lah, kita ikut je lah kan. Okay, cepat. Cepat, Abang Arnab. Okay. Hai, slow betul Arnab ni. Mana dia punya lubang? Okay. Besar lubang dia. Here is the hole. Okay, masuk. Okay, masuk. Jom. Jump in. Woo. Wow. Biar betul lubang dia. Siap ada glongsa bercahaya. Rainbow eh. Cepat, cepat, cepat. Handsome Adam pakai baju Melayu awal raya. Aduhlah. Cikadok. That was awesome. Let's see his home. Jomlah kita tengok apa yang ada dekat dalam rumah bunny ni kan. Dia dah dekat dalam. Cantiklah rumah dia. Ada carrot. Dia tanam carrot lah dalam ni. Wah, selesa lah tempat dia. Welcome to my home. Make yourself comfortable. Buatlah macam rumah sendiri dia cakap. Okay guys, kita boleh buat macam rumah sendiri. It's nice. But where are all your Easter egg? Izwan tanya, mana Easter egg? Rabbit macam mana? Mana ni? Of course. Let me show you. Mana-mana? Kita nak tengok collection Easter egg dia kan. Dekat Arnab. Woi, banyaknya. Wow, it's amazing kata Izwan. Wow, sangat baik. Go check out the eggs while I get you food. Arnab, tapi kita puasa. Kita berbuka dengan dia lah ni. Hari ni kita berbuka dengan Abang Arnab ni lah ya. Banyaklah telur dia. Yang ni besar tau. Warna-warni. Wah. Guys, kenapa Hafiz? I thought the Easter Bunny would look different than this. Itulah, Hafiz. Orang ibu ingat dia macam bentuk dia cantik sikit lah kan. Comel-comel kan. Tapi dia, Masya Allah, kepala dia tu macam anjing. Macam dog sikit. Campuran kot. The Easter Bunny has a different shape. Betul. Dah kata dah. Aish. You kids are smarter than you look. You are right. Awak betul. Saya bukannya bunny yang sebenar. Orangnya dah kata dah tadi. Saya sebenarnya datang kat sini nak curi telur Easter. Aduh, jahat betul lah. Where did he go? Yusuf tanya, mana Arnab sebenar tu? Awak colik dia kat mana? Lari Izwan. Izwan. Ya Allah, seramnya lah. Ya Allah. Lari. Ya Allah. Tolong dia kejar orang lagi. Kenapa ni? Tolong guys. Ya Allah, dia kejar orang ni. Astaghfirullahalazim. Ya Allah, ya Rabbi. Kita sediakan beg ni. Kalau apa-apa kita boleh pukul. Ingat ke bolehlah dapat berbuka puasa dengan tenang sekali. Gangguan. Allah, gangguan. Gangguan iblis. Di bulan Ramadan. Allahuakbar. Apalah Arnab ni. Apalah dia nak. Allahuakbar. Kalau nak telur, mintalah kita bagi kan. Ini tidak. Bukan kena ikat ke? Ini jenis. Ini bukan jenis ni. Ini jenis manusia ni, Adam. Yang menyamar sebagai Arnab ni. Aduhlah. Hafiz mati. Hafiz. Pokok. Ya Allah. Kawan kita tu. Ni, hati-hati ni. Ya Allah, ni nampak gaya macam ramai terkorban dekat sini ni. Allahuakbar. Nyawa orang ni pun dah separuh ni sebenarnya. Ya Allah, lama betul diserang. Hati-hati.
tengah-tengah puasa berlari ni. Haus ni. He disappear. How do we get out of here? Aduh, Adam. Kita tersangkut dalam gua ni pula. Eh, Adam. There. The door is open, kata Nick. Okay, go. Go. Okay, jom. Alright, let's go. Hafiz, jom. Izwan, let's go. Lox, jom. Eh, ada anak tu kena culik lah. Arnab. Kesian dia, ya Allah. Kesianlah dia. Eh, dia yang Arnab ni baru comel. Ah, ya Allah. Guys, look. Mana? Mana? Help, it's me. Alamak, Arnab ni comel. The real Esther Bunny. Ah, tahu sebab muka awak comel. This fake bunny kidnapped me and put me in this cage. Jahat dia kurung Arnab ni. Ya Allah. Oh no, we have to save him and save Esther. Yes, kita kena selamatkan Arnab tersebut. Alamak, ini mesti Obi ni. Ah, dah kata dah. Lava Obi. Ah, orang yakin this is Obi. Yes. Ah. Okay. Well, we have no choice but to cross the lava. Betul tu. Roblox the handsome, kita kena cross the lava. Jadi tanpa melengah lagi masa, jom. Kita ada masa. Fokus semua, jangan laju-laju. Ikut tempo masing-masing, jangan confident. Yang paling penting adalah fokus, okey? Hop, okey. Hop, okey. Yang paling penting ada kat sini adalah fokus. Okey, kita dah berjaya. Woo! Lox, Izwan. Eh, mana Adam? Tidak! Adam masuk dalam lava! Tidak! Adam! Oh, Adam hidup balik. Ya Allah. Adam hidup. Encik Arnab, jangan risau. Kami akan selamatkan awak. Jangan risau, Encik Arnab, okey? Ya Allah. Kesian Encik Arnab ni. Okey, jom. Sneak in through the van. It will lead you to the evil bunny. Kita kena masuk dalam van. Kita akan berjumpa dengan evil bunny. We will come back for you guys. Let's go. Okay, kita lawan dulu evil bunny. Jom. Kita akan datang selamatkan dia selepas ni. Okay, kita dah masuk dalam van sekarang ni. Menarik juga cerita Esther bunny ni. Okay, menarik juga. Look at that. Wih, seram ah. Dia curi semua telur and dia letak dalam incubator tau. Orang ni tak pasti apa Arnab palsu ni nak buat dengan ni. What an evil bunny. He's ruining everyone Easter. Yes. Dia telah merosakkan Easter Day. Ish, jahat betul lah guys. Yeah, Lox. We have some trouble. Yes, I see that. We have some accompaniment which is the fake bunny. There are two guards but we can take them. Yes, kita boleh pukul je dia ni. Tak apa, kita ramai. Dia dua. Get ready to fight. Oh yes, I'm ready to fight. Let's break in. Jom kita pecah masuk. Let's go. Hai, sini ke hai. Tak guna punya ni. Ha, rasakan, rasakan. Rasakan. Ha. Kami semua rakyat Malaysia. We got them. Let's open the door and keep moving. Yes, let's go. Okay, macam mana ni? Mesti ada kod ni lah. Eh, kenapa ni gempa bumi ni? Kenapa ni? Okey, pintu dah terbuka. Let's go. Hati-hati. Bunyi apa tu? Okey. Go. Ih, makin gelap lah kawasan ni. Jangan kata this is final boss kot orang yang rasa. Orang yang rasa this is final boss punya fight ni. Mendebarkan. Sangat mendebarkan. Dah kata dah. Besarlah guy dia. Guy, dia besarlah guy. Dia boleh evolve. Jadi besar. Aduh. Arnab ni boleh membesar. Dia minum susu kot rasanya. You guys made a big mistake coming here. Memang kami telah membuatkan kesatu kesilapan di sini. Defeat this evil bunny. You have to save Esther. Jangan risau Esther bunny. Kami akan selamatkan awak. Well. Dia baca. Dia baca ahli. Dia mengamalkan ahli sihir ni. Dia baca ayat-ayat ni. You guys, kita kena kalahkan dia. Adam kuasa 3. Oragi kuasa 3. Inilah masanya kita jadi boboiboy. Okey, sekarang ni naik panjat. Mesti ada banjir ke apa-apa ni. Dah kata dah. Okey, kita kena fokus kat sini. Fokus guys. Kita boleh lakukan ni. Kita tunggu perangkat. Okey, jom serang dia. Suku saja. Orang yang mati. Ya Allah, orang yang akan revive sekarang. Allahuakbar. Mati pula. Okey. Alamak. Okey, sikit lagi. Suku nyawa dia, okey. Kita belasah je bani raksasa ni. Sikit lagi. Sikit je lagi. Ya.
spam. Alahai. Ah, sikit sangat je. Aduh, hai. Okey, bertahan, guys. Bertahan. Allah, Lox dah mati. Lox, jangan risau. Orang yang akan tuntut kematian Lox dengan bunuh dia. Okey. Oh, okey, Adam. Nick, jom serang. No. Hafiz pun mati, eh. Hafiz jangan risau. Eh, lahai. Dia baby je pun. Alah, dia buat sedih-sedih pula. Okay, okay. You guys win. Alamak, dia punya buat dramatik pula. I will give dia. Pulangkan balik eh, telur-telur Esther tu eh. Ah, fist fire bro. And you will free the real Esther Bunny. Yes, bebaskan Esther Bunny tersebut. Ah, bebaskan. Fine. Terbaiklah. Ah, Esther Bunny. Kami selamatkan awak. We save the Esther Day. Ah, kids, you are in a big trouble. That too. Huh, kami ingat ke satu jam? Dah lebih 4 jam. Cik, minta maaf, cikgu. We did not mean to come back so late. Ah, cikgu, ada macam-macam perkara berlaku tadi, cikgu. Anak tu jahat. What were you up to, cikgu? Anak tadi tu jahat, cikgu. Let's just say, we save Esther. Jadi kalau cik orang ni cerita kat cikgu pun, cikgu tak percaya kan? Jadi tak apalah. Kita cakap je kita save the Esther. Wow, kita dapat. Wow, kita dapat good ending lah ni. Wow, kita berjaya save the Esther. Baiklah, orang kita rasa sampai di sini saja untuk video kali ni. Kita jumpa lagi dalam video akan datang. Orang yang nak mengucapkan selamat berbuka semua. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.